Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sihat, salam ceria. Bersama-sama saya hari ini, saya ingin bersama-sama kita fikir-fikirkan soal kenapa ramai sangat orang-orang kita yang mengalami sakit-sakit kronik. Ya, saya simpati dengan mereka semua. Bila umur dah masuk 40 ke atas, macam-macam masalah kesihatan timbul. Ya, mungkin sebahagian darinya adalah pasal makanan. Okay, kita biasa makan makanan yang kurang berzat ataupun makanan yang selalu kita suka makan tanpa memikirkan kandungannya, ya, yang dapat menjejas kesihatan kita. Yang kedua, kita ramai di antara kita yang tak suka makan sayur, tak suka makan buah-buahan. Ya, ini pun salah satu sebab mengapa orang-orang kita banyak yang obes, banyak yang mempunyai masalah kesihatan. Yang ketiganya, kita pun kurang bersenam. Ya, banyak orang-orang kita kurang bersenam. Kalau kita nak bandingkan dengan masa lain, kalau di waktu pagi-pagi, kita tengok kalau di park dekat-dekat rumah kita, ramai yang bersenam pagi-pagi adalah orang-orang asing, bangsa-bangsa asing, seperti China, India dan lain-lain bangsa. Tapi dalam ramai-ramai yang ada bersenam di waktu pagi itu, kurang jumlah orang kita. Mungkin kita fahamlah sebab apa. Pagi biasa kalau waktu subuh kita nak sembahyang subuh, kan, nak beramal, nak beribadah, tapi kita tak boleh singkirkanlah bersenam. Sebab apa, ini perlu. Kalau kita duduk di bandaraya, kita tak ada pilihan, ya, melainkan kena buat senaman. Sebab kita tidak ada tempat yang boleh berkebun, boleh kita menyangkul, menyabit atau menetas pokok-pokok untuk keluarkan peluh. Jadi salah satu cara adalah dengan bersenam. Okey, tapi kalau kita tak boleh bersenam, ada satu lagi cara kita boleh kata orang manfaatkan untuk kesihatan, iaitu kita jaga makan. Okey, jaga makan, makan banyak buah-buahan dan sayur-sayuran. Kurangkan daging, kurangkan ayam. Kalau ikan, okey, ikan tak berapa sangat masalah. Tapi biasa daging dan ayam ni kita terlalu banyak. Kita banyak yang jadi masalah dalam kesihatan. Bukan makanan yang buat masalah. Yang buat masalah tu kita. Sebab apa? Tabiat kita yang suka makan berlebihan. Makan daging berlebihan, makan udang berlebihan, makan sotong berlebihan. Ya, makan buah-buahan kurang, makan sayur kurang. Banyak makan benda-benda fast food, ya. Jadi yang ada mayonis, yang ada butter, ini semua menyumbang pada kesihatan kita menjadi masalah. Okay, jadi kita nak kena fikir-fikirlah. Sebab apa? Kalau waktu kita sihat, memang kita tak rasa lah perlu. Tapi bila kita dah sakit, masalahnya makin teruk. Sebab apa? Bukan kata kita je yang sakit, keluarga pun sakit, kan? Jadi saya syorkanlah, kalau yang susah nak bersenam ataupun yang mungkin susah nak makan sayur, makan buah-buahan, bukanlah suplemen. Okay? Suplemen ni bukan tak bagus. Kita kalau nak fikirkan zaman dulu-dulu, orang-orang tua-tua kita, ibu bapa kita, datuk nenek kita, kalau dulu mereka makan semua makan ulam-ulam, makan sayur-sayuran yang segar-segar, tidak dia masak, seperti kacang, petai, jering, kata orang apa yang peria, penggaga. Ini semua ulam-ulaman banyak membantu
mencernakan makanan yang kita makan supaya kita dapat buang segala toksik yang ada dalam badan kita. Kita selalu lazimkan banyak yang kita dapat manfaat daripada memakan makanan seperti ulam-ulaman. Okey. Di samping itu kita harus ingat, dulu kalau kita zaman-zaman dulu belum ada banyak suplemen, belum ada banyak syarikat-syarikat yang mengadakan suplemen. Ingat tak dulu zaman-zaman dulu, ibu bapa kita biasa minum apa? Dia ada satu macam produk yang dia minum. Sampai hari ini saya rasa masih ada lagi. Okey, produknya apa? Tonik cap gajah. Okey, ini tonik cap gajah ni dulu famous. Semua orang minum. Okey. Pasal apa? Dia membantu dalam kesihatan kita, beri tenaga. Dan bukan saya nak promote tonik cap gajah, tapi sekurang-kurangnya kita ambil tahu yang orang-orang dulu pun ada makan suplemen, kan? Cuma sekarang ni orang-orang sekarang dia macam kurang yakin dengan suplemen, dia lebih percaya pada ubat-ubat doktor. Kita harus maklum ubat doktor ni bukan tak bagus. Kalau kita dah sakit, kita perlulah ambil ubat doktor. Tapi kalau kita belum sakit, takkan ambil ubat doktor. Betul tak? Jadi kita nak kena jaga sebelum kita sakit ni, kita nak kena jaga tubuh kita jangan sampai jatuh sakit. Sebab kita perlukan suplemen. Pasal apa? Makanan yang kita makan hari-hari tu semuanya takkan lengkap. Kan vitamin lengkap ke? Kita nakkan vitamin B, nakkan iron, nakkan apa-apa vitamin lah yang badan kita perlukan, takkan kita dapat memberi semua vitamin itu dalam badan kita dengan makanan kita harian. Tak semua makanan ada semua. Jadi kita perlu tambah bahan-bahan dari luar seperti ulam-ulam, sayur-sayuran, buah-buahan dan juga suplemen yang dapat membantu. Jadi suplemen ni bukan tak bagus. Kalau nak katakan zaman-zaman dulu, datuk nenek kita, ibu bapa kita makan ubat periuk. Ubat periuk siapa tak kenal, makan jamu mentah. Ramai orang-orang kita yang sekarang tak boleh makan ubat periuk, tak boleh makan jamu mentah. Sebab apa? Pahit terlalu sangat. Tapi itulah ubat yang membuatkan mereka hidup lebih lama, mereka hidup sihat, walaupun tua, bongkok 3 masih boleh berjalan tanpa ada penyakit kencing manis ke, darah tinggi ke, kanser ke, apa-apa ke, dia tak ada. Sebab itu mereka, orang-orang lama-lama, amalan dia dalam hidup mementingkan soal kesihatan. Walaupun mereka tidak berpelajaran tinggi, namun mereka amat prihatin terhadap kesihatan mereka. Hanya kita zaman sekarang ni, generasi baru ni, bukan kita nak salahkan mereka, tidak. Sebenarnya mereka pun tidak banyak pada pengetahuan tentang produk-produk suplemen yang orang lama-lama makan. Kita banyak cara pemakanan kita dan pemakaian kita yang sudah tak diamalkan oleh orang-orang kita sendiri. Seperti kalau kita dulu ibu kita bersalin pakai bengkung, pakai pilis, pakai param, orang sekarang mana ada? Tak ada. Kalau dulu ada sampai 40 hari ikat bengkung dekat tiang, pusing-pusing untuk jaga perut sampai jangan sampai perut mengelebeh lepas melahirkan. Jadi orang sekarang tak ada amalkan lagi. Tapi kita tengoklah orang sekarang lepas bersalin anak pertama je badan suam lebar, perut pun sudah membesar. Jadi ini semua menyumbang pada kesihatan kita yang tidak mantap. Sebab kita tidak mau amalkan. Orang-orang dulu-dulu kita cakaplah apa pun mereka makan ibu kunyit, campur telur, campur madu, mereka makan bawang putih, mereka makan bawang merah, bawang besar untuk sihatkan badan. Dan mereka makan ubat-ubat yang pukul angin,
untuk buang angin selepas bersalin. Yang laki-laki pun sama, ya. Yang laki-laki macam-macam lah. Kalau dulu ada jamu-jamu, ada makjun-makjun, ya. Orang-orang dulu rajin makan. Sedikit sebanyak dia menyumbang kepada kesihatan kita. Tapi orang-orang hari ini, mereka tidak makan ni semua. Segala-galanya doktor, apa-apa pun doktor, sikit-sikit pun doktor. Bukan tak bagus, kan? Tapi kita harus tahu yang ubat doktor ni kebanyakannya semua dadah, kebanyakan semua chemical. Okey, kalau kita sakit, memang baguslah kita makan ubat doktor untuk membantu memulihkan kesihatan. Tapi kalau kita tak sakit, nak buat apa makan ubat doktor? Kan? Tapi nak makan apa? Macam mana nak sihat? Kita nak sihat, kita nak kena cari makanan sampingan. Seperti ulam-ulam, seperti produk-produk daripada suplemen. Macam-macam ada, vitamin C ada, vitamin B ada. Apa-apa je lah. Semua ada, omega 3, semua ada. Jadi, pandai-pandai kita memilih untuk membantu kita menjaga kesihatan. Memang kita tak nampak kesan dia, tapi lama-kelamaan kita tengok kita jarang jatuh sakit, kita lebih cergas, lebih aktif. Kita dapat melakukan banyak perkara-perkara yang dulu-dulu orang tak boleh bikin, sekarang kita masih boleh bikin. Itu pun kadang-kadang orang tak percaya, kita cakap kita banyak makan suplemen. Orang alah, bukan pasal suplemen lah, tak boleh percaya lah. Anda yang tak percaya. Orang sekarang semua suplemen, bukan kata buat dari kampung-kampung di belakang-belakang dapur. Sekarang suplemen semua masuk dalam factory. Okey, dah pakai teknologi tinggi, dah pakai ramuan-ramuan yang tempatan ataupun di luar negeri, yang mana tak ada dekat sini. Dia import dari Brazil, dari mana-mana. Dia ambil barang tu, dia bawa masuk dan dia buat suplemen campur dengan barang-barang yang ada di dalam negeri kita. Ini semua sekarang jadi teknologi baru, bersih, baik, dan khasiatnya pun tinggi. Sebab mereka sebelum melakukan membuat apa-apa suplemen, mereka buat kajian. Orang dulu kita tak ada buat kajian, tapi dengan ilmu mereka yang mereka ada, pengalaman yang mereka ada, mereka pun boleh buat suplemen seperti ubat periuk, jamu dan yang lain-lain. Tapi hari ini lebih canggih. Sebab apa? Mereka sebelum membuat sesuatu suplemen, produk, mereka buat kajian tentang khasiat, apa yang bagus, apa yang tak bagus. Jadi bila dah dapat kajian tu, dapat keputusan yang baik, mereka akan lakukan cara mass production. Buat produk ni untuk diedarkan kepada semua yang berminat untuk memakan suplemen. Kalau kita nak fikirkan suplemen tu, kata orang, ada orang bilang tak perlu, ada orang tak suka. Tapi kalau kita betul-betul nak jaga kesihatan, saya nasihatkan ambillah suplemen. Ya, ambil suplemen. Sebab apa? Kita tak dapat adakan semua zat dalam badan kita. Kita tak boleh makan 50 biji buah-buahan satu hari. Kita tak boleh makan sayur satu bakul satu hari. Jadi ini semua kita perlu ada dalam suplemen. Suplemen, banyakkan suplemen yang sekarang mereka buat kajian dan mereka campurkan produk-produk semua, masukkan dalam satu bekas, jadikan satu suplemen, dan suplemen itu adalah yang bermutu. Dan mereka bukan hanya mengedarkan, setelah mereka buat, mereka mendapatkan kelulusan daripada badan-badan tertentu. Ya, jadi jangan kita lupalah suplemen ni penting untuk kita. Ya, kalau anda tak pernah cuba makan suplemen, cubalah, kan? Dia walaupun dia bukan ubat, tapi dia mempertahankan organ-organ kita yang mungkin sudah lemah, sudah rosak, kan? Mungkin tak berdaya, tak bertenaga, mungkin sel-sel kita dah mati. Jadi dengan suplemen ini menyegarkan semula organ-organ yang ada dalam tubuh kita. Ini akan membuat jangka hayat kita lebih lama, lebih panjang,
lebih sihat. Kalau kita tak nak makan suplemen, standby je lah duit banyak-banyak, ya. Kerja simpan duit banyak-banyak, akhirnya bayar di hospital, kan. Jadi kita fikirlah, bayar tak kisah, kita boleh bayar di hospital, tapi masalahnya kalau dah tak boleh jalan, pakai wheelchair ataupun bedridden, terlentang atas katil, siapa susah? Anda memang dah lah susah kalau kena macam gitu, tapi keluarga anda lagi susah. Ya, nak uruskan anda, buang air besar, buang air kecil, nak bergerak satu tempat ke satu tempat, nak kena angkat dengan wheelchair, ataupun naik kereta, ataupun naik taksi, ataupun naik kenderaan apa-apa pun. Jadi, banyak yang menjejas orang di sekeliling kita. Fikir-fikirkanlah, kita kalau sayangkan keluarga kita, sayangkan diri kita, fikir-fikirlah, janganlah kita bersikap degil, tak nak jaga kesihatan, mati-mati tak mau ambil produk-produk yang dapat membantu. Ya, kita kalau engkar dengan keadaan sekarang, tak mau makan itu, tak nak makan ini, tak percaya itu, tak percaya ini, yang susah akhirnya kita sendiri yang susah. Ya, orang-orang Cina sekarang, tengok mereka, anak-anak gadis mereka, badan langsing-langsing. Okey, kenapa? Mereka buat exercise, okey, buat senaman. Yang kedua, mereka makan produk-produk yang baik-baik. Okey, mereka makan suplemen. Cakap aja apa suplemen, dan mereka beli, mereka akan makan. Dulu orang Melayu makan jamu, makan ubat periuk. Sekarang tak nak makan. Sekarang Cina yang makan ubat jamu, ubat periuk. Jadi siapa rugi? Kita yang rugi, kan? Kalau mereka dapat tahu manfaat, mereka boleh makan ubat-ubatan kita, tapi kita yang mencipta bahan-bahan ini untuk jadikan produk, menjadikan suplemen, kita sendiri tak makan, kita sendiri tak mau beli. Jadi kita nak salahkan siapa kalau kita sakit? Sebab itu kita lihat di mana-mana hospital, kalau kita ziarah kawan-kawan kita yang sakit di hospital, rata-rata kita lihat kebanyakan yang ada di atas katil tu orang-orang kita. Sungguh sedih, saya sungguh sedih. Sebab apa? Kita cuba berkali-kali, bertahun-tahun kita cuba membuka minda orang-orang kita supaya cuba tukar, okey, daripada makan benda-benda yang memberatkan, yang menjejas kesihatan, kepada makan benda-benda yang baik untuk kesihatan, dan makan suplemen-suplemen yang mungkin anda di luar sana tak tahu. Kita war-warkan, kita masukkan dalam Facebook, kita bagi tahu dengan anda suplemen ini bagus, ada testimoni, ada bukti. Tapi kalau anda tak mau percaya, itu terserah pada anda. Tapi bagi saya, kalau tidak betul-betul yang ada testimoni yang betul-betul tulen, saya tak akan galakkan anda membeli. Tapi kalau yang ada testimoni yang betul-betul, yang tulen, yang memang saya kenal, saya tahu, kenapa tidak saya kongsi bersama-sama dengan anda. Ya, jadi fikir-fikirkanlah, kita jangan bersikap degil, tak mau ubah sikap kita. Kita harus fikir 20 tahun akan datang, bukan fikir sekarang. Kita fikir akan datang, 20 tahun akan datang, bagaimana keadaan diri kita. Bolehkah kita berjalan lagi 20 tahun? Bolehkah kita boleh berjalan? Bolehkah kita bekerja? Bolehkah kita hidup lagi? Apa akan jadi pada kita? Kita akan harus fikir daripada sekarang. Kalau anda tak nak fikirkan, kalau sampai masa anda dapat masalah kesihatan, waktu itu susahlah anda nak cari ubat. Ubat dia sekarang zaman sakit yang kalau punya yang kronik, kebanyakan doktor syorkan operate, potong, potong sana, potong sini, potong situ. Okey, dah macam ikan kita dibuat. Jadi kalau anda tak mau kena macam gitu, carilah suplemen, jaga kesihatan, tambah apa-apa yang kurang dalam badan kita yang memerlukan
bahan-bahan yang memerlukan. Kalau kita dapat tahu tu suplemen ada bahan yang kita cari, lazimkan makan suplemen. Okey. Itulah perkongsian saya hari ini. Saya harap dapat buka minda anda. Sebab apa, kalau kita sakit, bukan kita sahaja yang sakit, orang-orang keliling kita pun juga akan rasa sakit. Betapa susah nak jaga anda, betapa susah pergerakan anda, berapa susah mereka nak tidur malam mengenangkan diri anda, berapa susah mereka nak bekerja meninggalkan anda di rumah, harus fikir-fikir banyak-banyak. Jangan sampai kita menyusahkan mereka. Kita seharusnya bekerjasama, satu keluarga, jadikan satu amalan sihat sekeluarga. Okey. Semua keluarga makan benda-benda yang baik, makan ulam-ulaman, makan suplemen. Satu keluarga sihat. Ya, kita tak ada duit, asalkan kita ada kesihatan. Jangan kita ada banyak duit, tapi duit kita banyak belanja untuk mengubati kesihatan kita yang telah rosak. Ya, kalau kita tak nak buat macam itu, tak nak fikir dari sekarang akan datang hidup kita lebih mudah, banyak benda-benda canggih. Jadi pergerakan badan kita akan terbatas. Mungkin kita pun tak diperlukan bekerja lagi. Sebab apa? Semua dah pakai mesin, dah pakai elektronik, dah pakai IT. Jadi mungkin kita tak diperlukan bekerja. Bila kita tak diperlukan bekerja, kita dah tidak dapat bergerak ke mana-mana, badan kita akan jadi masalah. Sebab apa? Bila kita tak bergerak, kita akan dikunjungi oleh obes, kegemukan. Banyak makan, banyak tidur, banyak duduk, kurang bergerak. Jadi kita nak kena fikir. Jadi sekarang kita cari suplemen untuk mempertahankan kesihatan kita, untuk menghadapi masa-masa akan datang yang mana segala-gala semua akan menjadi lebih mudah untuk dilakukan, tapi tidak mudah untuk menjaga kesihatan kita. Okey, akan datang perubatan pun akan lebih mahal. Okey, sekian saja hari ini perkongsian saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Mudah-mudahan anda dapat fikir-fikirkan dan mengamalkan makan sayur-sayuran, buah-buahan dan juga suplemen yang baik-baik sebelum kita jatuh sakit. Okey, jumpa lagi. Salam sehat dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.